Lebih 5,000 peluang pekerjaan bakal ditawarkan pada Karnival Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia 2022 Negeri Melaka sempena jelajah aspirasi keluarga Malaysia di Pusat Perdagangan Antarabangsa Melaka bermula 14 hingga 16 Oktober ini. Sebanyak 1,243 jawatan kosong ditawarkan di Melaka, manakala 4,016 jawatan kosong ditawarkan di luar Melaka. Esko Sumber Manusia Negeri, Wee Hee Sam berkata sebanyak 42 majikan daripada pelbagai sektor seperti sektor bioteknologi, perkhidmatan, perkilangan, perhotelan, telekomunikasi dan perbankan akan mengambil bahagian. Disasarkan 20,000 pencari kerja akan hadir ke Karnival Kerjaya tersebut. Jadi Karnival Anjuran Kerajaan Negeri Melaka bersama Kementerian Sumber Manusia menerusi agensinya Pertubuhan Keselamatan Sosial iaitu PEKESO dengan kerjasama Kementerian Sains, Teknologi, Inovasi iaitu kita dikenali sebagai MOSTI. Jadi ini menawarkan peluang kerjaya kepada orang ramai khususnya kepada lepasan SPM lah. Jadi gaduan institusi pengajian tinggi dan pencari kerja lah di negeri Melaka. Beliau berkata demikian pada sidang media Karnival Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia 2022 di MITC Air Keroh. Individu yang berminat menghadiri sesi temuduga pada Karnival Kerjaya berkenaan boleh melayari laman web Pertubuhan Keselamatan Sosial PEKESO untuk pendaftaran.